1. Di ba quiz? 2. 3. Axe. Reverse. 1. Mapi jump, ha? 2. Step, get down. 3. Reverse. Adi warso, eh? Double elbow. 1. Ahsan. 2. 3. Reverse. 1. 2. 3. Reverse. Double vertical punch. 1. 2. Let's count. Reverse. 1. 2. 3. Let's count. Reverse. Okay. Triple punch. 1. 2. 3. Reverse. 1. 2. Let's count. Reverse. Shut out, Jan. Shut out. Okay. Frontal kick, back kick. 1. 2. 3. Reverse. 1. 2. 3. Reverse. Runhouse kick, side kick. 1. 2. 3. Reverse. 1. 2. 3. Let's count. Reverse. Outside run house, in run house. 1. 2. 3. Reverse. Asada. Okay, put drop at the run house. Kita. I didn't know it. 1. 2. 3. Reverse. Axe kick. 1. Crossing kick. 2. 3. Reverse. 1. 2. Arjo warso we. 3. Reverse. Runhouse kick, back kick. 1. 2. 3. Reverse. 1. 2. 3. Reverse. Aja wara. Bad, bad. Stamping kick. 1. 2. 3. Reverse. 1. 2. 8 lapok. Each other. Let's go. Keep together. Inhale. 1. 2. 3. 4. 5. Let's count. Normal stand. Okay.
Prepare.